Belum tu kamu sebut bahawa ni oleh kerana kita ni macam-macam antaranya penyakit dan sebagainya. Nabi ajar banyak doa-doa dalam Quran ni, dalam hadis, dalam Quran untuk melindungi diri kita daripada bencana dan sebagainya. Macam-macam. Ulama pun ada ajar. Ulama ni ada dia susun doa-doa sendiri untuk kita mengelakkan diri ni. Tapi hak mudahnya ambo baca minggu lepas lah. Dalam hadis tu sebut Allahumma inni a'udzubika min jahdil bala' wa darqis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Ini antara dipanggil isti'azah. Perlindungan yang diajar kepada Nabi. Nabi ni macam-macam dia ajar perlindungan. Doa perlindungan kepada kita. Jadi hak ni antara yang masyhur dan rekas dan luah penggunaan dia. Iaitu maksudnya Allahumma inni ambo ulai balik dah dulu. Allahumma inni wahai Tuhan sesungguhnya aku ni a'udzubika berlindung kepadamu daripada kata min jahdil bala daripada tekanan bala. Penyakit ni antara bala. Pola ni dekat abih orang tutup hidung ni. Sama tak kenal laki bini kata-kata itu. Bertukar dalam supermarket. Muka tutup hidung belakang. Ha, jadi hak ni tekanan bala lah. Orang tak boleh pergi situ, tak boleh pergi sini, batal perjalanan ni. Menego jadi ni tekanan bala, jahdil bala, tekanan bencana. Bala-bala ni Melayu kata bencana. Sebab tu kita kata kata bala bencana. Bala tu bahasa Arab, bencana tu bahasa Melayunya. Ha, sebab ada co. Co ni dalam bahasa Arab tak ada. Co ni daripada bahasa kita Melayu, Sanskrit. Bukan Sanskrit juga. Ha, tu Melayu sebab tu co. Kalau kita mengaji alif ba ta mana ada co. Ha, Melayu dia tambah. Jadi co, jadi co. Sama kita Kelantan caco, caco, caco. Co bencana. Jadi tamo kita minta berlindung daripada jahdil balak, tekanan bencana. Wadar kisyaqa, keburukan yang berturut-turut. Ha, syaqaq ni kesepitan, sepit dada, sepit hidup, sepit rezeki, sepit belako-belako. Syaqaq. Tapi sini darqi syaqaq ni hok berturut-turut mari tipu kita. Kesukaran demi kesukaran, minyak naik, barang naik. Ha, gaji tak naik sebagai contohnya. Ha, jadi ni antara tekan benda hok bertipu-tipu mari ni. Patu wasu il qada, keburukan qada dan qada. Qada dan qada Tuhan ni ada dua kan dalam Quran. Wa yu'minu bil qadari khairihi wa syarihi. Ha, rukun iman yang kena ni beriman dengan qada Tuhan. Qada dan qada. Kita Melayu panggil qada dan qadar. Dalam kita Arab dia panggil bil qadari. Qada, qada. Tapi kita sebut qada dan qada. Jadi qada dan qada ni ada yang khair, yang baik. Rezeki murah, bini juru, anak juru, ilmu bermanfaat, hidup yang senang, itu dia panggil qada yang baik. Tapi ada qada yang buruk. Penyakit, kesepitan, rezeki yang tertahan, anak yang ada perangai, bini yang ada masalah. Ha, ini dia panggil qada yang buruk. Ha, qada yang buruk. Ada kereta beki semua, banyak beki pada naik. Ha, ini dia su'ul qada ni. Jadi kita minta antara yang ketiganya, min su'il qada. Minta jauh daripada qada dan qada yang buruk. Ha, minta jauh ni, masuk penyakit ni. Minta. Lepas tu, wasyama tatil a'da, cela'e musuh. Maksud celak musuh bukan tak sebi orang kata gapo musuh ni dia kata pula mak kita tu perangai musuh tidak orang tak panggil baloh lah. Dah bila baloh ni gak tak comel belako. Dia beci sokar orang gak. Eh? Tapi kalau dia suka ketuk busuk lagi. Abang manis bangun lagi sedah kalau dia suka. Tadi kita minta berlindung daripada celak musuh ni maknanya keburukan daripada kata-kata musuh. Dia nak kata nak dia nak sekak tapi kita minta berlindung daripada kesel buruk. Ha, tu dah maksudnya syama tatil adab. Pak karo. Nabi ajar kita minta berlindung. Jahdil balak, wadar kisyaqa, wasu il qada, wasyama tatil adab. Pak karo. Jadi insyaAllah amal. Bila-bila tak lama musillah ni, minta jauh daripada Allah SWT. Sambil-sambil kita pakai topping. Bukan kata tak boleh pakai topping. Pakai lah topping tu. Ha, tapi kita minta doa ni lebih besar. Kesel dia. Daripada sekadar topeng biasa. Ha. Kita pak tu ada lubang juga ni mai kau ni. Tak, kita tu atas ni ya, masuk ke bawah. Bagi tahu lubang duduk di bawah. Kita tak mai kau atas. Dia berhenti juga. Jadi itulah insya-Allah tadi pakak-pakak ikhtiar. Mudah-mudahan Allah SWT melindungi kita. Kita baca doa sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbana fir lana dzunubana wa israfana fi amrina
wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana zidna ilma, rabbana hab lana hukma wa alhiqna bis salihin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Taqabbalallahu.